Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allah ta'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada sahabat-sahabat saya yang dirahmati Allah Taala sekalian. Jadi alhamdulillah hari ini saya akan membicarakan tentang bab fik solat. Uh, saya kemukakan, saya buka kitab ni, kitab iaitu kitab Muniyatul Musalli. Kitab ni dulu saya belajar dekat pondok dulu. Kitab ni kitab lama. Ah pengarang dia iaitu Syekh Daud bin Abdullah Al-Fawthani. Ah kat sini ada tempat yang tempat saya dobek lah Dulu dipanggil kaedah berdobek. Ah kalau siapa yang belajar pondok tahulah. Siapa yang duduk pondok lama memang dia akan tahulah kaedah mentompek ni. Okey, hari ni saya nak bahaskan tentang isu iaitu kita tengok balik dalam kursuat yang Uh, pertama berkaitan dengan iaitu rukun solat yang pertama sekali takbiratul ihram. Okey, bila kita tengok balik takbiratul ihram ni saya bukan niat nak tegur ataupun nak mengajar. Kadang-kadang bila kita kadang-kadang uh, solat saya pun tak betul juga ataupun uh, kita belajar untuk perbetulkan solat kita. Sebab ramai ramai yang tanya saya iaitu berkaitan dengan takbiratul ihram. Okey. Bila kita tengok balik rukun solat iaitu takbiratul ihram Ya, yeah, bagaimana kita nak tengok sama ada betul tak takbiratul tak ihram kita. Okey, yang pertama sekali, takbiratul tak ihram yang sempurna adalah memenuhi syarat-syarat yang dinyatakan dalam kitab uh, karangan daripada iaitu uh, Syekh Daud bin Abdullah Al-Fapponi. Okey. Syarat-syarat takbiratul tak ihram yang pertama sekali iaitu ketiga, melafazkan takbir hendaklah berada dalam keadaan berdiri. Uh, kalau kita rasa tak boleh duduk kita, kalau kita rasa tak boleh berdiri, kita duduk. Kalau kita tak, tak boleh nak semayang duduk, kita baring. Kalau tak boleh semayang baring, kita dalam keadaan yang mengiring dan sebagainya lah. Ha, yeah. okay. Tidak sah takbir jika dilafazkan ketiga belum sempurna berdiri atau ketiga melangkah ke saf. Ha, macam contoh, dari segi Imam syafi'i, bila mana duduk saja kat saf, dah angkat takbir dah. Allahu Akbar. Tapi bila mana kalau mazhab lain tidak menjadi masalah, cuma mazhab syafi'i saja. bila mana kita duduk di situ, angkat takbir dah. Sebab dia kata apa? Ketiga melafazkan takbir, hendaklah berada dalam keadaan berdiri. Kita duduk di situ berdiri, angkat takbir. Duduk di situ, Allahu Akbar. Ha. Tidak sah takbir jika dilafazkan ketiga belum sempurna berdiri atau ketiga melangkah ke saf. Janganlah bila kita langkah ke saf. Tengah berjalan ni, Allahu Akbar. Ah, tak boleh, itu tidak tidak sah dan tak dikira sebagai uh, rukun takbir pada ketiga itu. Okey. Yang kedua pula iaitu melafazkannya ketika menghadap kiblat. Jadi rukun uh, takbir takbiratul ihram ni, rukun solat ni takbiratul ihram ni kita kena angkat takbir tadi di hadapan kiblat. Kalau kiblat tu di sana, di sanalah. Kalau kiblat tu di sini, di sini. Allahu akbar. Ramai yang menyebut kataan Allahu akbar. Ha, itu maksud dia gegendang Allah. Dan kalau dia ada juga yang menyebut kataan Allahu Akbar ha, Itu maksud dia perkuburan Allah Kebanyakan banyak Bila kita tengok balik Dalam fiqh Imam Syafi'i Sebanyak 60 ataupun 70 kesilapan Yang dilakukan oleh kita ketika mengangkat takbir atau ihram Ada yang angkat Allahu Akbar ha, Begini Kebar tu begini ha, Ada yang salah buat dan ada yang kata takbir tu begini Allah tidak boleh ya uh, sebab pernah berlaku pada zaman Rasulullah lu ketika bila mana Rasulullah angkat takbir ya cara Rasulullah khulat, Rasulullah tak di bawah cuping telinga ada cuping telinga ataupun di sini ataupun begini ada ada ketiga peperangan berlaku saya lupa dah satu kisah tu peperangan berlaku pada zaman Rasulullah dulu ketiga bila mana peperangan tu berlaku nabi angkat takbir nabi bengkokkan tangan nabi sahabat tanya kenapa Rasulullah tangan aku sakit jadi perawi-perawi hadis ni dia tengok nabi pernah macam ni tu ramai yang solat macam ni ada yang Allah pun boleh tidak ada masalah bawah cuping telinga bawah sini ikut sunnah nabi jangan pula kita buat macam ni ataupun jangan pula kita buat macam ni macam ni dah salah A, itu ada yang buat begini, ada yang Allah panjang, jadi tidak boleh dipanjangkan. Cukup sekadar Allahu Akbar, Allahu Akbar, ha, yeah. Dan juga melafazkannya dalam bahasa Arab, tetapi jika tidak mampu kerana jahil, harus menggunakan bahasa lain, ha, yeah. Okey, yang keempat pula, lafaz takbir yang diucapkan hendaklah boleh didengarinya sendiri. Allahu akbar tidak boleh kuat. Ha, tidak boleh terlampau kuat sangat. Ya, kerana Allah kuat. Sehingga didengari boleh oleh satu masjid ataupun satu rumah ataupun satu surau. Suara so, dia je menyebut kataan Allah Akbar maka dia telah mengganggu orang lain, maka tidak dibenarkan dan tidak boleh. Ya. Okey, jadi jangan terlalu perlahan dan jangan pula terlalu kuat sehingga mengganggu orang lain. Jangan terlampau kuat dan juga jangan terlampau perlahan. Okey niat solat hendaklah disertakan bersama dengan takbir ini tidak sah solat jika berniat terlebih dahulu sebelum takbir atau selepas takbir. Ha, maksudnya bila kita angkat takbir tadi Allahu akbar pada ketika itu dah berniat dah. Sahaja aku solat subuh dua rakaat kerana Allah Taala ha, terus letak. Kebar tadi dah habis niat dah. Letak di mana? Letak di atas pusat. Okey, cara meletakkan tangan tadi nampak tak tangan ni? Tangan kan, tangan kiri letak di atas pusat dan tangan kanan letak di sini. Begini kaedah dia. Lepas tu letak di sini. Ada yang letak di sini. Ada yang letak di sini. Letak di atas pusat. Sebab Nabi letak di atas pusat. Tangan ni mesti berada di atas pusat. Nak letak atas ni boleh tak masalah? Ha, boleh. Ni ada mazhab ni yang letak di sini. Tidak menjadi masalah pun. Mazhab syafi'i letak di atas pusat ataupun letak di bawah pusat. Ataupun letak di setentang dengan atas pusat pun boleh juga. Jadi kita perbetulkan mana yang tak betul. Jadi itulah sedikit sebanyak eh uh, apa nama tu uh, takbiratul ihram dalam empat solat. Insya-Allah kita akan hurai lagi yang akan datang, empat-empat lain pula. Empat-empat sujud, empat-empat apa nama tu uh, rukuk ataupun uh, apakah itu masukuk dan muafik. kita akan kupas nanti. Jadi sekadar itu saja untuk saya bagi sedikit pencerahan kepada sahabat-sahabat saya yang mana baru nak belajar solat teruskan silap tak apa sebab kita masih lagi belajar tapi jangan tak solat langsung teruskan untuk berusaha untuk dapatkan khusyuk dalam solat dan teruskan berusaha untuk belajar dalam solat memahami mana-mana walaupun kita uh, tak dapat nak baca surah panjang pun tak apa kita baca surah pendek pun tak apa ya yeah? jadi saya rasa sekadar itu saja uh, insya-Allah moga dengan pencerahan ini memberi manfaat kepada semua jadi insya-Allah السلام عليكم ورحمه الله وبركاته